Mayat pemuda yang dikatakan menghidap penyakit bipolar ditemukan lemas pada Khamis. Ketua Polis Daerah Dungun, Superintenden Baharudin Abdullah berkata, mangsa berusia 31 tahun itu dijumpai sekitar pukul 4.10 petang di dasar sungai pada kedalaman 2 meter oleh pasukan penyelaman. Katanya mangsa ditemui lengkap berpakaian dan tersangkut di bawah timbunan ranting kayu. Mangsa yang saya terjun daripada jambatan Paka semalam telah pun dijumpai pada jam 4.10 petang tadi, di mana pihak penyelamat telah berjumpa jarak 20 meter daripada tempat kejadian. Masa akan dihantar ke hospital Dungun untuk bersiasat. Baharudin berkata, keadaan air sungai yang surut turut memudahkan operasi mencari dan menyelamat. Pada Rabu, seorang pemuda dikhuatiri lemas selepas dipercayai terjun dari sebuah jambatan di Paka Dungun. Mangsa dikatakan keluar dari rumah kira-kira jam 8 malam selepas memberitahu ibunya dia mengalami sakit kepala dan ingin terjun ke dalam sungai Paka.